خوفك أولي من ردات فولي من أكنا فرنا لدي سوديا مبولا كبير بلما تكفر أبوكا فرمسا لا دمسو أمي هو إلا أولا سلام نجو يميشو فرمسا يا واسا سحي أدو من أكبو يسكو ميهن أهو ميهن الله كلي نجو كلي أهو ميهن الله فرمسا إسي نينا نالي بارو سيد سامينا إيه إسي Tidak terlalu. Jadi bau kerja di mana? Ia jadi bau kerja di mana? Doa ia jadi bara kasihan bara bumpy untuk ada tu bau kerja. Anaknya. Eh muda lagi muda ni. Doa dia tu dia. Terus ada bau kerja di dalam rumah supaya kamu yang mana lagi. Tidak ada bau kerja di dalam rumah kita pasal. Kau tidak ada yang ada buku. Pasal ini dia ada rumah. Ibu dia di jauh bau kerja lagi. Bau kerja sama ibu. Ibu aku kisah apa? Eh aku ni kata kata aku nak berapa lah. Aje bawa tu dalam desi refleni. Nya tu dalam dia mungkin yang mana? Ya. Aje orang saya tu pun aku suruh kat dia beri macam ni. Kalau tu ada yang mana dia mungkin fuma. Kalau dia mana dia mungkin fuma sa. Eh, aku mana orang dia aku kuyana. Ni dah nak kerja dalam aku kuyana. Sinda, ni dah macam ni. Nah, ni dah macam aku kuyana. Ni orang tu bawa cukup ini, orang ini sama cukup bisa. Aku ni dah lada. Ni orang tu bawa dalam aku ni aku ni. Aku ni dah lada. Kalau tu mana dia mungkin fuma orang ini. Tiba kalau macam ni. Tu as des kilos, hein?
au trône et à condition pour que les gars ne font pas acheter. Sinon, frappez dans ma faille. Et puis, qui t'a fini? Je vous dis, depuis où là qui blâme de la création? Depuis où là qui va s'y en? Allez, Fouka! T'as pas de l'eau! Tu me sens qu'il y a un peu à me payer là. Et ça, il m'a supprimé. Oh, il m'a dit, il y a un peu de l'eau. Il y a un peu de l'eau. Nous n'avons pas les bails. Apa folia ni tadi ni awak nak kena pernah lagi ada folia ni lah awak orang kata Musa anak di so di jauh ini orang nasi sambal. Aku nak kena pasti efek mina nak terserah. Ama pada hari dia ambil datang Musa mati kena pernah lagi efek mina barat tu dia ambil cemerlang.